Terima sedih-sedih kenapa? Nanti kan ibu balik lah. Ha? Fatima jangan sedih. Fatima nak apa? Ha? Fatima nak ibu? Nanti ibu balik lah. Eh? Nanti saya suruh ibu ambil cuti. Boleh main dengan Fatima. Malam-malam kan ada ibu. Fatima boleh peluk ibu. Balik kan ibu peluk Fatima. Kan? Fatima nak tengok TV. Dah pergi tengok TV? Ah, pergi tengok TV. Eh? Okay, bye-bye kat ibu. Bye-bye ibu. Syah dia muka masih. Okay, okay, bye. Fatima, kaki dia sakit. Syah, baby. Ayah ni. Dia masih ikal. Okay, bye. Assalamualaikum.